Penang police seized some 17 kilograms of ganja worth 66,000 ringgit in three raids over the past 2 days. The police held a press conference on Friday, saying that they also arrested four suspects aged between 28 and 41 at separate locations. One of the suspects is the mastermind of the drug trafficking syndicate. Permintaan pucuk ganja ni adalah tinggi dan harganya lebih mahal daripada ganja yang sedia ada. Kalau ikut pasaran sekarang, 1 kilo untuk this pucuk ganja adalah RM 5,000 ringgit. Compare banding dengan yang sedia ada ganja dia, 1 kilo hanya 3,100 ringgit. Jadi dia punya taste, dia punya semua kualiti ini adalah lebih tinggi, lebih tinggi. Kalau kena itu memang high. Di syndicate ini kita percaya dia telah beroperasi sejak September 2023. Kalau dari segi rampasan yang kita buat secara keseluruhan ini, dia boleh digunakan oleh seramai 50,000 orang. The police also seized a car and a motorcycle worth 12,500 ringgit. The suspects have been remanded for 7 days to help with police investigation.